30 orang penghulu dari seluruh Pahang membuat laporan polis di Balai Polis Temerloh berhubung kes menghina yang di-Pertuan Agong dan institusi diraja melalui laman sosial. Pengerusi Kesatuan Penghulu Penggawa KPPSM Pahang, Cik Wan Ahmad Syafuddin, Cik Wan Hamzah meminta pihak berkuasa mengambil tindakan tegas terhadap pengguna atau pemilik akaun Facebook yang biadab menghina Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Sultan Ahmad Shah Al-Musta'in Billah. Beliau ditemui selepas membuat laporan pada 10.30 pagi di Ibu Pejabat Polis Daerah Temerloh di Pahang. Seramai 30 orang terdiri penghulu-penghulu mukim di Pahang tampil membuat laporan di IPD Terbabit selepas tular sebuah Facebook atas nama Sabah Sarawak Merdeka memaparkan imej dan kenyataan menghina terhadap baginda sejak semalam. Penghulu di seluruh Pahang mengambil serius terhadap penghinaan melalui gambar dan kenyataan yang kurang sopan dimuat naik di laman sosial Facebook Terbabit. Saya selaku pengerusi penghulu Pahang hari ini merayu dan merintih dengan pihak berwajib. Ambillah tindakan segera. Tambahnya, situasi ini boleh menimbulkan keresahan rakyat di negara ini kerana ia turut menghina agama Islam. Ianya juga dilihat telah mencabar dan menghina perlembagaan Malaysia dan institusi-institusi raja seperti yang termaktub dalam undang-undang negara. Beliau berharap tindakan tegas dan segera dapat diambil oleh pihak berkuasa mengikut peruntukan undang-undang bagi mengelakkan situasi melampau ini tidak berlanjutan. Sementara itu, Wakil Badan Kebajikan Kerabat-Kerabat Pahang Barat, Ungku Hasbah Shah, Ungku Dato' Arif berkata, pihaknya kesal dan sedih dengan situasi tersebut. Ia juga dilihat menjatuhkan imej ketuanan baginda dan juga waris-waris kerabat diraja.